tadi apa tadi? Baked scallop, cheese scallop. Baked cheese scallop eh. Harga 10,000 won. So kita tak tahu berapa, macam mana rasa dia, tapi nampak macam sedap. Kita test dulu. Wow. Banyaknya cheese. Sedap. Wow. Very delicious, very tender. A lot of cheese. Very nice, very juicy. Baked cheese scallop. Wow. 10,000. I think worth it lah. Sedap lah. Besar gila. Everything kat sini semua besar. Wow. Memang layan. Siapa yang datang Korea kena try. Definitely halal because you use scallop dengan cheese saja. Itu saja. Cheese, cheese mozzarella. So makan tanpa was-was. Dan dia buat dia siang semua depan mata kita. Okay. Jom nak makan babe. Kita akan rendah lagi makanan lain.